Woi. Mana kita hari ini? Okay, hari ini kita untuk episode kali ini ya, kita buat lainlah daripada kerja-kerja media. Hari ini kita orang kata sesaya menjaga kesihatan. Kami fit lah. Kami fit. Hari suka kami. Hari suka kami. Komplit. Aku mau ada. Woi. Kamu ni. Ya. Ini kita punya coach hari ini. Ya. Fendi. Dia lebih pada coach. Lain macam. Surau ada, tandas semua ada. Rumah. Nah, penting. Itu nama video. Sepuluh, sembilan. Sembilan sama. Sepuluh, sembilan. Oh, dia tinggi, lompat-lompat itu. Sama. Ready ya? Ready ya? Satu lagi. Tunggu dekat, tunggu dekat.
Channel ni? Channel ni berapa lama tak main? Hey, setahun aku. Hey, puas, puas tak? Puas tak? So, takkan ni... Main lagi tak? Main lagi tak? Kena, kena ancak lagi lah. Kena main lama lagi lah. Okay, kena lagi? Ha? Nak main lagi kah? Eh, kena main lagi. Main lagi? Main pelok, set pelok. Main set 2 jam lah. 1 jam tak ikut lah. Kita power. Aku rasa kena ramai lagi lah. Kita kena ajak team. Team lain? Team lain. Okay, okay. Okay, okay. Easy lah. Senang lah. Eh, ni start lah. Inilah lah. Okay, jumpa lagi. Next episode. Ni, ni, ni lah episode lah. Ni lah episode. Ni hari Fifa ni lah. Fifa ni lah. Tak main dah. Tak main dah. Kita pun main untuk content je. Untuk content je. Bukan nak sihat pun.